Uh, kesimpulannya nah uh, dah kesimpulanlah. Kesimpulannya uh, kita faham malaikat ada banyak sifat-sifat malaikat macam ni macam ni macam ni sekalian. Kemudian uh, malaikat ni tidak tidur, tidak penat. Maka kita kena kembalikan kepada Allah iaitu kalau malaikat tentera Allah pun tak penat, tentera Allah uh, uh, tak tidur Allah. Uh, Subhanallah, lebih-lebih lagi. Ah ha, tu tujuan kita tengok hebatnya malaikat jangan berhenti kat situ. Kita terus pencipta dia siapa? Pencipta malaikat. Maka Allah tak tidur. Allah tidak mengantuk. Ha, kerana itulah kalau apa ni? La ta'khudhuhu sinatuw wala Apa benda tu? Biasa baca banyak kali dah. La Allah tidak mengantuk dan tidak tidur tu maksudnya. Tu ayat kursi tu. Jangan baca saja. La ta'khudhu sinatun wala naum. Tu maksud dia. Allah tak mengantuk dan tak tidur. Kan itu kalau uh, kita perlu merasakan bila kita dah faham malaikat kita perlu merasakan yang bahawasanya malaikat ni hebat, maka Allah lebih-lebih lagi hebat. Kita kena faham macam tu. Sang pencipta kenal malaikat maka kenal Allah. Kenal malaikat maka kenal Allah. Macam mana kita nak tahu kita dah tahu kehebatan secara ringkas malaikat maka kita sepatutnya kena kenal Kena rasa ta'zim pada Allah lebih lagi dengan kita melihat kesan-kesan daripada daripada uh, ciptaan Allah. Boleh ke kita tahu tak kita boleh tahu tak kewujudan kehebatan Allah dengan dengan ciptaan dia? Boleh Macam mana nak, nak rasa? Ah ha, tu kena belajar juga. Cakap boleh cakap. Oh Allah apa ni? Apa ni malaikat hebat. Allah lagi lah hebat. Tak sampai tak sampai, tak payah sembang, tak sampai pun rasa macam tu je, dia kena mengaji, dia kena belajar benda ni, macam mana nak bagi sampai dia macam ni, dengan kesan asar dia panggil, kita boleh tahu pencipta dia dengan kita faham asar kesan daripada uh, sesuatu, kita dapat tahu pencipta contoh, saya bagi contoh, eh. beberapa contoh kita beriman dengan malaikat walaupun kita tak nampak malaikat dan malaikat hebat walaupun kita tak pernah tengok pun kehebatan dia. Cuma kita tengok kesan-kesan je. So, contohnya, kita dapat kenal binatang yang bergerak bawah tikar sejadah walaupun kita tak nampak binatang tu binatang apa. Dia gerak macam mana? Cik, macam ni kan. Tikar sejadah, sejadah, betul gerak sikit. Kita pun sujud. Kak tangan kita kita gerak gitu. Betul diam. Betul? tu? Ini kumbang ni. Ah, ha, macam mana kita boleh tahu kumbang? melihat daripada kesan-kesan. Lepas tu kita kalau kumban ni, kita boleh tahu tak kumban jenis apa? Ini bukan ladybird. Macam mana kita boleh tahu? Dengan yakin. Ini kumban kelapa tu. Kumban yang tu lah, yang besar, yang kelapa. Buka-buka betul. Tanpa kita melihat. Kita melihat kesan-kesan, cara dia berjalan, cara gerakan dia sekejap-kejap berhenti, sekejap-kejap berhenti, sekejap-kejap berhenti. Kalau nampak macam tu. Tak payah cerita dah padahal kita tak tengok pun kita maksudnya kita tak tak selak pun kita dah tahu daripada kesan tu macam tu juga Allah buat sesuatu kesan tu kita boleh boleh tahu ada antara lagi uh, antara yang lain uh, kita pergi kedai kita biasa pergi kedai tu kita pergi kedai kita rasa air tu kita tahu tak ini bukan orang biasa buat ni ha. macam ni kita boleh tahu sedangkan kita tak tengok siapa buat air daripada kesan tu Tengok-tengok, oh tu yang biasa buat air tu balik kampung. Aku dah cakap. Kita tak tengok pun kita boleh tahu. Macam tu juga kita tahu kewujudan Allah dan kewujudan malaikat walaupun kita tak nampak. Dengan cara kita tengok kesan, dia panggil asar, kesan. Yang yang paling besar kesan ni, bumi ni lah, kesan ni. Kita, kita boleh tahu uh, anak nombor berapa ada kat luar tu. Kita ada 10 orang anak, kita tengah duduk kat dalam rumah, bunyi cak, cak. Ya hmm, yang ni anak nombor tujuh. Jalan seget, seget slipper Yang ni ketek, ketek, ketek. Yang ni anak nombor tujuh. Dia tahu. Macam mana dia boleh tahu sedangkan dia tak tengok kesan tu. Saya nak bagi tahu contoh kesan yang mana kita walaupun tak nampak malaikat, kita boleh beriman, tak nampak Allah, malah kita wajib beriman dengan cara kita melihat kesan aja. Dan tak akhir, okay? kita tengok Jom makan. Ayah jom makan. Ha, macam tu lah. Cerita ayah lah. Ayah jom makan. Adalah tujuh lapan orang dalam rumah tu. rumah ada, isteri ada, anak-anak ada, lepas tu ada. Semua ada lah. Yang cucu ada seorang dua. Dua balik. Tengok. Ayah jom makan. Dia pun tengok. Hidangan. Ini bukan isteri aku. Hidang. Tahu dah. Letak nasi berterabur macam ni. Anak nombor dua. <laughs> ah, kalau isteri dia tahu yang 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 dia suka dah ke letak kat sini letak kat sini letak kat sini nasinya mesti macam tu cantik tak ada berterabur dia tahu dah dia kenal lah sedangkan dia tak tengok pun siapa yang buat macam tu juga kita tengok dengan matahari ber, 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 berjalan mengikut orbit dan sebagainya kita fikirlah sendiri kita akan boleh fikir tak mungkin benda ni jadi, macam mana kita kata tak mungkin, ini bukan bini aku buat ni aku tahu, ini mesti anak nombor 3 ni kita macam ni, kita yakin macam tu macam tu kita yakin, tak mungkin benda ni jadi sendiri, tak mungkin bumi ni boleh berpusing, kalau kita tengok lah, apa-apa kejadian lah ha, tak mungkin, kecuali ada menciptanya, ha, itu antara beberapa perkara lah, itu pun dah pukul 9, jadi kesimpulannya, kita dapat kenal Allah, dengan kita mengenal makhluk ciptaannya, dan jika alasan kita, kita tak nampak maka paling mudah adalah tengok diri sendiri sebab tu orang-orang sufi mengatakan mengungkapkan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu siapa kenal diri diri dia maka dia kenal Allah Ha. jadi dengan dikenal diri maka dia kenal Allah. Jadi siapa yang kenal diri maka kena tengoklah diri sendiri. Sama firman Allah wa fi anfusikum afala tubsirun. Pada diri kamu kamu tak nampak ke? Kamu tak fikir ke? Maka tengoklah diri kita, maka kenallah kita, tahulah kita kehebatan Allah dengan tentera-tenteranya. -tentera Wallahu <tik> alam. Wa ilmuhu atam. Kita sudahi dengan tasbih kafarah dan suratul al subhanakallah wa hamdika asyhadu alla ilaha illa ilah, ilah, anta astaghfiruka wa atubu. Bismillahirrahmanirrahim.